ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له ولي مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقلة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر واتم بالخير أما بعد فصل ini suatu ataupun satu bahagian yang bagi an yakuna dzakiru ala akmalis sifati. sepatutnya orang yang berzikir itu dia berada di dalam keadaan sifat yang sangat sempurna maknanya di sudut adab bila kita nak berzikir zikir-zikir ni maknanya ingat seseorang yang nak ingat kepada Allah mesti dia berada di dalam sebaik-baik adab, seelok-elok adab. Kita berhadapan dengan orang pun kena ada adab. Berhadapan dengan kedua ibu bapa, orang yang lebih tua, orang yang berpangkat, berkedudukan kena ada adab. Apatah lagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan kita belajar Askar Nawawi ini para ulama berdasarkan kepada dalil Quran dan hadis mengajar kita supaya ketika kita berzikir itu kita kena beradab tak boleh buat lebih kurang cincai ha, sebab kita nak mengadap, raja bagi sekalian raja yang maha agung ah ha, dia kata dengan sebaik-baik sifat sebaik-baik keadaan fa in kana jalisan fil maudiin istiqbalal qiblataw jalasa mutazallilan wa mutakhashshian wa waqarin mutriqan ra'sahu Apabila seseorang itu dia nak berzikir di dalam keadaan duduk sebab zikir ni dalam diri boleh duduk boleh mutajak boleh mutajak ni atas lama lambung, lambung baring sebaik-baiknya dia dalam keadaan mengadak kiblat ha, walaupun harus tak mengadak kiblat tapi sebaik-baik sebahagian dia daripada adab berzikir kepada Allah. Dan juga di dalam keadaan dia rasa hina diri dia, hina dengan Allah Taala. Lagi berzikir, makin banyak berzikir, makin gong, makin sombong dengan Allah Taala. Dia tak rasa rendah diri. Ah, ha, dia tidak dapat melahirkan sifat ubo dia. Apa makna sifat ubudiyah? Ubudiyah sifat perhambaan. Dia tu hamba. Dia kena rasa command. Ha, command tu apa makna command? Command lemah, hina. Hina dia dengan Allah Taala. itu ha, baru maknanya sebahagian dia, daripada adab zikir. Bukan dalam keadaan kita rasa sombong dengan Allah Taala. Ha, kita rasa kita hebat. Ha, dia kata hina mutakhashian. Dalam keadaan dia khusyuk. Ha, maknanya khusyuk maknanya bagi tumpuan terhadap zikir yang akan dipersembahkan kepada Allah Taala. Tenang dan juga bersofan. Dia tunduk kepalanya. Maknanya bila dia tunduk kepala sebagai uh, perbuatan zahir, hati dia juga turut tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi dia kata menghadap kiblat rasa hina, khusyuk, tenang, bersopan, tunduk ni ini sebahagian daripada ciri-ciri orang yang rasa diri dia hina di hadapan Allah. Orang yang rasa diri dia koman, lemah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Walau zakara ala ghairi hadhihi al-ahwali jaza wa qarahata fi haqqihi. Ah jadi kalau dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala ini selain daripada keadaan ini maka harus cuma dia kata itu sebahagian daripada adab. Ah ha sebahagian daripada adab sambil berjalan ke dalam mukadimah dulu kita dah belajar zikir dalam semua keadaan kau cari tempat-tempat yang ditegah jadi dalam keadaan berjalan berkenderaan menunggang sebelum ni Manawawi dah sebut boleh kan atas kenderaan atas sapan dan sebagainya jadi kalau dalam keadaan berjalan dan berkenderaan tak semestinya menghadap kiblat Ha, sebab tu dia sebut nak mengadap kiblat ni di dalam keadaan kita duduk. Orang baru kita boleh adjust kita punya posisi untuk mengadap kiblat. Tapi dalam kenderaan macam mana? Sedang buat kereta, buat motor. Ha, jadi tak bolehlah kita nak kawal sepanjang kita zikir itu ketika berada di dalam kenderaan itu nak mengadap kiblat. Ah ha, dia kata harus. Ha, kalau berpaling daripada kiblat pun. Walakin in kana bighairi uzrin kana tarikan li afdal. Kalau tak ada halangan, tak ada keuzuran, dia tak mengadap kiblat ini dan dia tidak melakukan adab-adab yang kita sebutkan tadi, dia meninggalkan suatu perkara yang afdal. Suatu perkara yang dituntut, yang digalakkan untuk dilaksanakan. Ha, dia tidak menjadi satu kesalahan, cuma cuma dia tinggal perkara yang afdal, perkara yang dituntut walaupun dia tak ikut adab tu tadi. Wa dalilu ala adamil qarahati dan dalil atas ketiadaan makruh walaupun tak mengadap kiblat ni kan. Eh? Ha, dia tak makruh tetapi kurang afdal. Firman Allah Taala inna fi khalqis samawati wal ard. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, perselisihan malam dan siang. La ayatin liulil albab adalah merupakan tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang yang berfikir. Jadi Allah Taala kata orang yang berfikir, orang yang berakal tu siapa dia? Ha, orang yang berfikir, orang yang berakal, orang yang ada otak tu apa dia? Alladhina yadhkurunallaha qiyama, orang yang sentiasa mengingati Allah Taala dalam keadaan qiyam berdiri. Itu orang yang ada otak, orang yang ada akal, orang yang sentiasa berfikir tentang kebesaran Allah Taala wa qaudan dalam keadaan dalam keadaan duduk wa ala junubihi maknanya di atas lambung-lambung mereka ketika baring kan nabi SAW, jadi kebiasaan dia nabi tidur di atas lambung-lambung yang kanan dan juga orang yang uh, mempunyai akal yang Allah Taala sebut di dalam ayat yang kita bacakan tadi wayatafakkaru fi khalqis samawati wal ar sentiasa berfikir pada kejadian langit dan bumi ha, yang ni baru dia berfikir ha. tentang kejadian Allah tentang makhluk Allah tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah dalam satu riwayat yang lain wala tafakkaru fillah ha, yang tu suruh fikir Adapun tentang sifat tentang zat Allah Ta'ala ditegah kita berfikir surah Ali Imran ayat 19. Sabat fi sahihaini. Telah sabit di dalam sahih Bukhari dan Muslim an Aisyah radhiyallahu anha qalat. Daripada Aisyah radhiyallahu anha dia berkata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa anaha idun, al ana haidun fa yaqra'ul Qur'ana. Dia kata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisyah kata dia menyanda dia berada di atas pangkuanku Ha, dia sandar di atas ha, riba apa dia Aisyah radhiyallahu anha. Dan ana di dalam saya di dalam keadaan haid dan dia baca Quran. solat baca Quran sandar kat isteri dia. Maknanya tidak menjadi kesalahan. Maknanya orang yang suci berhubung dengan orang yang berhadap besar, haid kan ada besar. Ha, tak salah. Boleh. Ha. Wajah an Aisyah dan telah datang hadis daripada Aisyah juga radhiyallahu anha dan juga qalat Aisyah berkata inni la'aqra'u hizbi wa ana muttaji'atun 'ala sariri Sesungguhnya aku membaca hizbi hizbi mana eh, hizbi ni maknanya zikir-zikir yang biasa dibaca setengah orang dia panggil aurat aurat ni zikir-zikir yang menjadi kebiasaan yang dia tak tinggal pas mayang ke uh, atau uh, zikir pagi, zikir petang. Zikir-zikir yang biasa baca dia panggil hizbi ataupun aurat. Ha, dalam riwayat yang kedua Aisyah kata aku baca aku berbaring di atas kanti. Ha, sebab apa? Dalam ayat tu dia kata apa? Wa ala junubihim, berbaring. Sama ada ketika berdiri, ketika duduk, ketika berbaring. Ah ha, itu syahid. Dia nak ambil syahid daripada ayat tadi. Boleh berzikir. Yang keduanya, Aisyah radhiyallahu anha. Ah dia sebut tadi. Maknanya di dalam keadaan berbaring, dia atas kati. Maka tak kiralah lah sama ada kita berdiri ke, kita duduk ke, kita berbaring ke. Di dalam semua keadaan. Semua ketika. Cuma ada beberapa tempat yang dilarang. Iaitu tempat najis. Ha, sebagaimana yang akan disebut selepas daripada ini faslun yang bari ayakun al maudi' ayakun maudi'u allazi yazkuru fihi khaliyan nazifan tadi dia kata adab sebahagian daripada azab zikir ni menghadap kiblat dia duduk duduk menghadap kiblat ha, dia melahirkan perasaan hina khusyuk tenang bersopan tunduk kepala yang kedua dia kata tempat nak berzikir daripada selain daripada keadaan kita sendiri yang keduanya keadaan tempat. Keadaan tempat juga memainkan peranan untuk zikir kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu lebih mendatangkan khusyuk. Ha oh, bukan semua tempat. Walaupun asalnya kita berzikir ni semua tempat disuruh tetapi ada keadaan yang tertentu, masa-masa, hari-hari yang tertentu kena pilih tempat sunyi daripada kesibukan dunia lintasan dunia fikiran dunia tinggal dunia kita hanya sama dengan Allah masa tu kita dengan Allah ah ha, dia kata khalian tempat sunyi sebab itu ada hikmahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi rasul dia pergi ke gua hira bukan saja-saja pergi sebab nak ambil tempat yang sunyi supaya dapat fokus kalau kita berzikir boleh sebab orang ramai ni orang, orang dok lalu lalang boleh dok berlari apa kan kita dok zikir budak-budak dok berlari boleh zikir tapi hati kita wasyak ah ha? tengok sembahyang budak-budak dok -budak lari berdepan kan sembahyang tepi uh, tepi jalan kereta dok lalu lalang kereta api semua boleh bagi tumpuan tak tak boleh memang jenis kita memang dah tak wasyak dah bila berada dalam keadaan begitu lagi tak wasyak tengok Imam Nawawi ajar kita berdasarkan kepada dalil-dalil maka kena cari tempat Baru ada ada fokus baru dia ada tumpuan dia kata tempat sunyi nazih bersih nak mengada Allah ni ha mesti kena bersih fa innahu a'zamu fi ihtirami zikri wal mazkur kerana menghormati zikir dan sesuatu yang disebut subhanallah alhamdulillah allahu akbar takkanlah kita nak sebut perkataan yang suci yang baik yang elok tempat kotor tempat najis tempat-tempat ha? yang tercemar sesuai ke zikir benda yang suci benda yang baik kita duduk tempat yang tak baik ha, tadi dia kata tempat sunyi supaya dapat fokus yang keduanya tempat bersih wali wali hadza mudih zikru oleh kerana itu dipuji zikir itu fil masajid oh di rumah boleh ha di padang boleh sungai boleh laut boleh tapi dipuji di dalam masjid Ha. Di dalam di dalam masjid. Wal mawadi'i wal mawadi'i syarifah. Tempat-tempat yang dipuji dalam masjid, dalam surau. Tempat-tempat yang baik kan? Tempat-tempat yang menjadi tumpuan orang beribadat. Wa ja'a imamil jalil Abi maisarah radhiyallahu anhu qala Imam Abi Maisarah kata La yazkurullaha ta'ala illa fi makanin tayyibin tidak berzikir seseorang itu akan Allah taala laiskurullah taala illa fi makanin tayyibin melainkan di pada tempat yang baik. Wa yamari'aidun ayakun nafahu nadhifan. Dan sepatutnya pula mulut dia itu bersih. Ha, sebab itu kita tengok dalam matla'ul badrain dan beberapa kitab yang lain di antara keadaan-keadaan ketika-ketika digalakkan kita bersiwak masa nak berzikir kepada Allah, nak berselawat, nak baca Quran. Dia kan asal-asalnya nak ambil sembahyangnya. an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwa inda kulli wudu'in wa fi riwayatin inda kulli salatin. Kalau tidak menjadi musyaqqah, kesulitan, kepayahan, keberatan kepada umatku, niscaya aku akan wajibkan mereka gosok gigi setiap kali nak semayang ada hadis kata setiap kali nak nak berwuduk. Nak bagi mulut bersih. Mulut tu nak sebut Allah Taala. Mulut tu kena bersih. Ha dia kata bersih mulutnya. Ha ayakuna famuhu nazifan fa in kana fihi ha taghayyurun azalahu. Bila mulut dia berubah, berubah dengan bau azalahu hendaklah dia dia membersihkan akarnya bisiwak dengan dengan kayu sugi maknanya dengan berus gigi pun boleh lah macam mana ni kita nak berus gigi yang kita nak berzikir nak baca Quran ni kita baca dalam Azkar Nawawi kata sunat kena bersihkan mulut baca dalam kitab Mata Abadrin pun sama tapi bilang puasa tak boleh pula Ha, nak gosok gigi dikatakan makruh sebab ada hadis kan Ha, la hulu fil famil saimi atyabu indallahi atyabu indallahi min miski bau mulut orang yang berpuasa itu lebih baik daripada bau kasturi indallah di sisi Allah pendapat yang pertama kata maka dimakruhkan gosok gigi bulan puasa selepas tergelincir daripada matahari Maksudnya lepas rincin matahari Masa bila? Waktu? Selepas waktu? Zohor Mayang Zohor Bukan waktu malam Mayang Zohor Jadi Imam Nawawi kata boleh Sebab hadis itu menunjuk Imam Nawawi Dia kata boleh Bagaimana yang disebut dalam majmuk Di dalam uh, Matal'ul Badrain Di dalam kitab Idaman penuntut Imam Nawawi kata boleh Tak makruh masuk so, siang hari Sebelum Sebelum Zohor ke lepas Zohor sebab hadis ni nak cerita di sisi Allah. Bau mulut di sisi Allah iaitu di akhirat. Bukan atas dunia. Jadi kita boleh pegang. Gosok gigi di bulan puasa ni pegang pendapat Imam Nawawi tidak makruh. Ah ha, jadi nak nak zikir tu dia suruh bersihkan mulut. Fa in kana fihi sekiranya pada mulutnya najasatun azalaha bil ghusli bil ma. kalau mulut tu ada ada najis. Sebab nak zikir ni tadi. Ah, ha, kena lah dia basuh dengan air. Fa in zakara, apabila dia berzikir, wa lam dia tidak mempersihkan mulutnya. Fa makruhun wala yuhramu. Kalau mulut dia kotor kan. Makruh. Ah, ha, tidak diharamkan. Wa qara al-Qur'ana wa fahmuhu najasun kuriha. Apabila dia baca Quran dan mulut dia ada najis, hukum yang makruh wa fi tahrimihi wajhani adapun tentang keharaman dia baca Quran mulut dia ada najis dua pendapat li ashabina bagi ulama-ulama Syafi'i asahhu huma asahhu huma annahu la yuhramu yang sahihnya <tuh> tak diharamkan yang sahihnya tidak tidak diharamkan hukumnya makruh sahaja